Bulan puasa kali ni, geng Syok nak jugalah cuba-cuba masak dengan resipi simple. Memandangkan kita pun jarang masak, nak jugalah try kan? Di penghujung video ni, kita nak tengok jadi ke tak? Harapnya tak ada sesuatu lah. So, kali ni kita nak try resipi kobis goreng telur. Bahan-bahan kita perlukan macam biasa, bahan-bahan tumis, bawang besar, bawang putih dan cili. Lepas tu, jangan lupa kobis, sos tiram dan telur. So, kita cuba tumis dulu ya macam biasa. Actually, time tumis tu ada jugalah terjerit sikit sebab minyak tu percik. Dan sudah tu, kita masukkan pula kubis. Then, masukkan pula sos tiram, telur dan perasa. Kita goreng agak dah masak tu kita angkat. Ha, so ni lah dia hasil masakan geng Syok kali ni. Korang boleh try resipi ni kat rumah sebab dia sangat simple dan cepat. Apa-apa pun not bad jugalah cubaan geng Syok kali ni. Setakat ni, tiada sebarang disaster yang dilaporkan berlaku lagi. Nak tengok kita improve ke tak next time? Nantikan Syok dapat disaster yang seterusnya. Bye!